Dari mana datangnya ajaran tak ada politik dalam Islam? Dari mana datangnya teori politik itu kotor semata-mata? Datangnya ajaran tak perlu berpolitik, duit banyak pergi haji, pergi umrah. Sedangkan Nabi ketika nak masuk Mekah dihalang oleh orang musyrikin untuk menunaikan umrah, kemudian bersetuju untuk berdamai. Nabi menangguhkan umrah kerana berdamai. Untuk apa? Untuk politik. Perjanjian Hudaibiyah. Kerana mahu mengekalkan kuasa politik yang diiktiraf oleh semua kaum. Dimeteraikan perjanjian Hudaibiyah, ditangguhkan umrah. Umrah boleh ditangguh. Ini kewajipan individu. Politik kewajipan untuk memelihara umat.